Kok satu kok? Satu kok saya? Itu yang satu kok. Naik kepala ke? Okay boys, you see that example? Do not raise up your leg or else it's a foul. Cannot. Also a free that free kick. Jahen. See what? Black color. It's red. Yeah. What red? The training set will be red color and black. And plus Woodlands logo and your name back. Saya kaula. Ini Sandy boys. Kawan short name mama mano? Aku tak nak ini dulu. Hello pun. Saya punya this lasirnya. I know. Ini dengan seperti. But I need to uniform. I mean like need to like uniform. Baju tak ada. Kalau orang biru pun aku tak nak training kit pun. Saya tak faham kau cakap. Tak, kita kan ada, kita kan ada baju. Tu jersey tu untuk match. Ni untuk training, ni untuk training. Aku tak nak color sama. Tak nak, tak nak. Lain kan nak. Mana boleh eh? Boleh. Hati dua ingatkan macam tu. Hari ni dia bakar. Macam different lah. Orang apa brand ah? FVT. Maybe FVT. Why? Agak possible? Nike mahal. Kau kong boleh bayar. Warga. Orang internet ni tak boleh bayar, kena bayar jersey. Nak Nike ah. Macam sedan le. Sedan tempo shop pun. Can. To you. Last one.